UMNO mampu bertahan memerintah negara selama 58 tahun kerana parti mempunyai formula tersendiri untuk menegur pemimpin. Justeru ahli majlis tertinggi UMNO Dato' Abdul Rahman Dahlan berpandangan budaya menegur menggunakan bahasa kasar harus dielak, sebaliknya perlu dilakukan secara berhemah. Selain boleh melemahkan, amalan seumpama itu juga boleh memporak-perandakan parti. Beliau merujuk tindakan setengah ahli yang mengkritik pemimpin secara kasar.